nightmares in my head I fear that the thoughts build up until I can't hear That my mind fills up into a creature And it haunts me somewhere much deeper Anxiety, filling up every space, no privacy And silently, it could build and build until you Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi Suara Rakyat Bergema di channel ini Keputusan awal untuk PRK PRK Kemaman sudah boleh dijangka lah. Uh, saya buat satu kajian baru-baru ini yang saya masukkan di dalam channel ini dan mengejutkan ya, mengejutkan sekali keputusan keputusan awal daripada apa yang saya terima itu adalah PHBN menang di PRK Kemaman. Amat mengejutkan kerana daripada uh, 100% itu sebanyak 79% menyatakan PHBN akan menang di Kemaman. Jadi keputusan awal sudah diterima uh, PHBN menang di Kemaman dengan 71% undian dan hanya 20 20% tak tidak sampai 30% yang mengatakan bahawa PAS menang di Kemaman. Uh, lebih kurang 1,300 orang yang sudah mengundi um, Dan amat-amat mengejutkan Sebab saya tidak sangka ramai orang yang menganggap PHBN akan menang di Kemaman Okey baik uh, Walaupun begitu memang dijangkakan Di PRK Kemaman ini boleh akan berlaku satu kejutan besar Memang tidak mudah untuk pas kalah di sini, tapi tidak ada mustahil. Dan kejutan boleh berlaku di sini. Uh, sama ada kejutannya besar atau kejutannya kecil, tidak tahu. Tetapi um, General Effendi sendiri mengakui bahwa perjalanan untuk menang di sini tidak tidak mudah. Banyak juga komen lah yang diterima, banyak komen diterima uh, untuk keputusan Awal ini Keputusan awal yang menyatakan bahawa PHBN menang di Kemaman Banyaklah komen Kata berakhirlah sudah Berakhirlah sudah Apa uh, Penguasaan PAS di Kemaman Ada juga yang Cakap ah, PHBN hanya Mimpi Bermimpi tak sedar diri Macam-macam lagi lah Tapi uh, Ini penentuan juga untuk nasib Samsuri. Ah, Samsuri yang dikatakan bakal menjadi um, calon untuk Perdana Menteri bagi PAS. Tapi sesuai ke dia jadi Perdana Menteri untuk Malaysia? Mungkin dia boleh jadi menteri besar, tapi sesuai ke dia untuk jadi uh, Perdana Menteri untuk Malaysia? Okey kerana perdana menteri untuk Malaysia itu tidak sama menjadi ketua menteri atau menteri besar. Lepas tu ramai juga mempersoalkan kalau dia jadi sudah menteri besar dia masih boleh lagikah tanggungjawab dia dua sebagai MP dan juga sebagai menteri besar Terengganu. Jadi agak memeningkan kepala juga. Okey jadi itulah keputusan keputusan Uh, awal yang telah diterima uh, melalui kajian itu iaitu saya beri soalan. Soalannya mudah. Siapa menang di PRK Kemaman? Kemudian ada dua ada dua pilihan, satu PHBN, satu lagi uh, PAS bersatu PN, Perikatan Nasional. Dan 70% lebih Hampir 80% menyatakan PHBN menang di PRK Kemaman. Kita tunggulah keputusan dia. Nanti kita akan update masa ke semasa. Denyut Nadi, Suara Rakyat, bergema di channel ini. Bye-bye. Oke, okay. selamat pagi sekali lagi kepada seluruh rakyat Malaysia yang dicintai. Saya berada di negara Korea, tapi hati saya tetap di Malaysia. Saya tetap mendoakan negara Malaysia tanah tumpah darahku. Apapun terjadi, Malaysia tanah tumpah darahku. Sabah tempat kelahiranku. Sabah adalah tempat saya hidup dan mati. Pastinya, saya berdoa untuk negeri Sabah. Saya berdoa untuk tanah tumpah darah di mana tempat saya lahir dan um, mungkin juga tempat saya akan dikuburkan di Sabah juga So sebab itu cantik manapun Korea Sabah tetap terbaik Sekarang negatif eh negatif Sekarang 2 darjah Celsius di Korea Uh, tidak sudah terlalu sejuk, sebab sudah ada matahari. Sudah ada matahari, tapi masih sejuk juga lah. Di tengah pekan pun di Korea, tengah pekan pun ada batas-batas sayuran. Nah, tengah pekan ni, di tengah pekan mereka tetap tanam sayur, tetap tanam sayur di tengah pekan yang besar bandar ni, bandar bukan pekan pun ada sayur ditanam, fully utilize. Okay, so apa terjadi seterusnya? MB Menteri Besar Terengganu ha dicabar supaya letak jawatan kalau seorang lelaki yang betul-betul berani seorang gentleman kalau betul-betul yakin kalau betul-betul mau tunjuk bahawa kamu itu berkuasa kamu itu ada pengaruh kamu itu cukup kuat kamu itu boleh menang kamu itu mempunyai banyak pengundi banyak sokongan letak jawatan lah itu yang telah dilakukan dicabar oleh Azalina Osman Said. Azalina Osman Said mencabar Menteri Besar Terengganu Ahmad Samsuri supaya letak jawatan daripada jawatannya sebagai Menteri Besar kerana um, menurut Azalina pencalonan dia sebagai Menteri Besar uh, uh, sebagai apa itu calon untuk PRK yang seterusnya di Terengganu tidak ikhlas dan tidak berani serta penakut. Kerana apa? menurut Azalina dia kata kalau uh, Ahmad Samsuri berani letak jawatanlah letak jawatan dulu baru lawan one on one uh, sekarang ini kalau dia kalah pun dia tetap juga menteri besar dia tetap menteri besar dan dia masih lagi tetap berkuasa dia tetap menteri besar tetap menteri uh, berkuasa tak ada apa-apa jadi kepada dia dan tak ada apa-apa jadi kepada uh, PAS di Terengganu tapi kalau dia letak jawatan Barulah kita nampak siapa sebenarnya dia One by one lah kata Azalina ha. Jadi saya pun ha, agak setuju dengan apa yang Azalina Osman Said kata Kalau berani letak jawatan lah Baru one on one ha, Baru syok Baru kita tengok siapa yang kuat Siapa yang betul-betul ha, menang Oh Di belakang saya ada ada kereta api Baru lalu kereta api di Korea Uh, seolah-olah di Korea punya kereta api macam tadi tu limpas itu macam kereta api di komuter lah macam komuter begitu yang limpas tadi tu belum saya ada nampak lagi kereta api laju di Korea tapi yang tadi tu yang baru lalu itu adalah kereta api macam komuter kalau di Malaysia so uh, jadi saya pun mau tengok sebenarnya kalau betul-betul Ahmad Samsuri berani kalau betul-betul dia mau tunjuk dia ini Betul betul boleh menang atas tiket orang biasa tanpa ada uh, tanpa ada pengaruh uh, ini sekarang sudah keluar asap. Uh, makin sejuk, ini makin sejuk di sini. Tiba-tiba turun turun suhu sejuk. Saya punya tangan pun keskeras -kes ini Jadi pada pendapat saya ya betul. Kalau betul betul dia mau tunjuk dia kuat atau tidak dia hebat atau tidak letak jawatan supaya nanti. Uh, Waktu dia bertanding itu, waktu dia bertanding, dia betul-betul bertanding tanpa apa-apa jawatan, tidak terpengaruh dengan apa-apa jawatan. Barulah siok, barulah gentleman. Okey, kita tengoklah uh, pemimpin bersatu Terengganu ini berani atau tidak? Uh, kalau berani mereka sahut cabaran Azalina Osman Said. Barulah padu-padu-padu-padu-padu. Sebab sekarang ni kalau dia bertanding pun dia boleh pakai kekuatan dia sebagai menteri besar. Jadi mungkin dengan jawatan menteri besar itu dia boleh mempengaruhi pengundi-pengundi supaya mengambil dia ataupun memilih dia kerana dia ada jawatan. Dia perlu dihormat, dia perlu untuk menang kerana dia menteri besar. Tapi kalau dia betul-betul berani apa, ikutlah atau sahutlah cabaran daripada Azalina. Denyut nadi suara rakyat. Bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya. Cinta Malaysia aku, kita jaga kita. Bye-bye.